Sejahtera, ladies and gentlemen, tuan-tuan dan puan-puan, rakyat Malaysia yang saya hormati sekalian. Pada hari ini, saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana cara nak menggunakan sentimen analisis. Okay, apa tu sentimen analisis? Okay. Sentimen analisis ni adalah sesuatu analisis data yang kita gunakan untuk mengetahui tahap komen seseorang manusia itu terhadap positivity, negativity ataupun secara neutral. So, untuk exercise kita pada hari ini, kita akan gunakan data daripada Facebook. Kita akan extract data komen daripada Facebook. Kemudian, we are going to analyze the sentiment from the comment. Kita akan cuba gunakan orange data mining. Ini dia, orange data mining. If you're not registered or download this software, please do so. It's a free software. And then, we are going to make a further analysis. So, I'm trying my best. Saya cuba sedaya upaya untuk buat yang termudah dan simple lah supaya tuan-tuan dan puan lebih faham. Alright. So, let us begin. So, untuk malam ni, saya akan gunakan data yang telah dipost oleh Kementerian Kesihatan. Okay. Kementerian Kesihatan Malaysia. So, saya tertarik dengan satu post pada awal minggu ini mengenai stres. Okay. So, kita akan this one. Kita baru saja melangkah tahun 2020, apakah tahap stres anda setakat ini? We are just approaching our new, not approaching lah, I mean, we are just start early 2020, what is your stress level for today? So we have approximate 287 comments, so very significant and high comment of this particular post. So we have we want to analyze this comment, whether it is a positive comment or negative comment, for example. Towards this stress or not stress condition. Okay, so to do that, it's very simple. The first one, you go to this link. Pergi ke link yang ini, anda cuba tekan copy link lah, ataupun anda pergi ke 3 Januari ni, bawah Kementerian Kesihatan ni, kita copy link. Okay, selepas kita copy link tu, kita pergi ke satu website, namanya commentexporter.com. Okay, commentexporter.com ni adalah percuma. Cuma tuan-tuan dan puan-puan, jika rasa nak lebih lagi unlimited bagi yang komen beribu-ribu tu, anda boleh bayar lah $3 untuk 3 hari penggunaan, which is pada pandangan saya murah lah jika anda betul-betul nak gunakan dia untuk tujuan menganalisis sentimen orang terhadap sesuatu perkara. So benda ni boleh digunakan aplikasi pada kebanyakan perkara, contohnya kita nak melihat sesuatu sesuatu pandangan, sesuatu komen terhadap sesuatu pandangan, reaksi masyarakat terhadap sesuatu tindakan dan sebagainya. So, insyaAllah saya akan cuba sedaya upaya untuk tengok apa juga yang kita boleh analisis. So, macam ni, 5 jam yang lepas ni, selain rokok, sisa serta semua lekuk elektronik seperti vape dan pot juga ada larangan pos makanan. Jika perlu bantuan profesional, klik yang berikut, jom kuih. Okay, kita nak tengok komen ni nanti, positive or not positive comment based on this post. It's very interesting kind of analysis because health educationist, for example, environmental health professional, for example, kita nak tahu keberkesanan education yang kita buat ataupun statement yang kita bagi kepada masyarakat, kan? Sama ada sesuatu elemen itu positif, negatif ataupun perlu ditambah baik supaya ia menjadi lebih bermakna kepada impactnya kepada manusia. Ini kita tengok kan, ada lebih kurang 1 juta masyarakat like ataupun follow this community, which is Kementerian Kesihatan Malaysia. It's very good. Alright, so untuk yang permulaan ni, saya mula yang stress dulu tadi. Okay, so kita pergi balik export comment. So anda boleh cuba buat benda ni, tak ada masalah, because ianya percuma. Orange data mining ni pun percuma juga. Anda boleh tekan orange data mining dan anda boleh download dan install. Dan kemudian anda boleh letakkan add-ons. Add-ons ni dia punya plug-in lah. So saya telah, saya akan tunjukkan sebentar lagi. Okay, selepas anda dah download nanti, you dah download and install this particular software, you can go to the option and then go to the add-ons. Okay, and then anda boleh pilih add-ons yang berkait dengan text. T-E-X-T, ni this one. Orange 3-text. Okay, kemudian tekan OK, dia akan install dan dia akan keluar di bawah ini, namanya text mining. So text mining is very important and very useful for us to run this particular exercise. Okay, siap dah? So, kita boleh tekan download command. So, after you hit this download command, automatically the page, this particular page, are going to help you to extract all of those command into spreadsheet file. Okay, ini.
komen dia. Dah ada lah dalam bentuk spreadsheet. Okay, yang ini saya akan tulis stress KKM. Kita boleh buka. Dan kita boleh nampak komen seperti profile, komen orang, like kepada komen itu, view source dan juga tarikh. Ini kalau kita nak analisa lebih lanjut lah tentang bila orang yang komen ini, pukul berapa dia komen dan sebagainya. Saya buat sedikit housekeeping di sini. And for your information, untuk kita analyse any sentiment analysis ni, sebab kita mempunyai limited databases regarding our language, which is Malay language. Therefore, we have to convert all of these Malay comment into English comment, for example. Macam ni kan, Malay comment ni kita kena translate bagi kepada English comment. So, untuk menjalankan translasi secara efisien dan mudah dan cepat, cara dia adalah anda highlight kolom ni dan semua komen yang berkenaan. Okay. Kemudian anda copy. Dan anda pergi ke Google. Ya, benar. Saya ada dengar jawapan kat belakang. Google Drive. Betul. Google Drive. Okay. Anda pergi pada Google Drive. Ataupun anda type je pada Google. Saya dah login dah tadi. Kita pergi pada Google Drive. Dan kita proceed kepada apa yang dipanggil sebagai Google Sheet. Okay, anda boleh gunakan Google Sheet sebenarnya untuk kita translate any language from this particular language into another language. Alright, so untuk exercise ni contohnya, saya ada Malay language just now. Malay, saya nak tukarkan kepada English. So, saya tampal dulu data tadi ataupun a list of the comment yang dalam bentuk bahasa Melayu ni, saya tukar pada English. Dan saya bagi command kepada komputer. Caranya sama dengan Google Translate. Kita type Google je, dia keluar Google Translate. Buka kurungan, kita nyatakan A2 lah. Sebab kita nak tarik kejap lagi. Comma, buka bracket ni, kita nyatakan MS. MS ni adalah bahasa Melayu secara komputer coding. Dalam dunia komputer ni, MS maksudnya bahasa Melayu. Ha, macam tu. Comma, kita tukar pula kepada EN. EN ni, komputer faham? Bahasa Inggeris. Kita enter dan dia akan bagilah. Stress pergilah merit. Ha, dia akan cubalah translate kepada bahasa Inggeris yang terbaik. Okay, so kita akan highlight dan juga serit lah. Kita akan tarik, drag until the end of the comment. Ha, until here. Okay, and then we have to wait for a while. Kita perlu tunggulah seketika. Right, so esok insyaAllah saya akan cuba analyse pula data ni. Data yang baru dipublish oleh Kementerian Kesihatan ni. Bagus, saya suka buat all this comment and data analytics untuk memberi gambaran kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya kita lebih faham sesuatu elemen pembelajaran dalam bidang kesihatan ni. Alright, kita ada 512 komen dan 854 share. Wow, this is a very good comment, and we have 1.7k comment regarding the emoji and also the faces here, but it's good. Alright, so masih lagi belum berlaku apa-apa perubahan sepenuhnya. Kita boleh tunggu, dia bergantung kepada internet connection masing-masing. InsyaAllah dia akan cuba translate sebagus mana yang boleh dilakukan oleh Google Sheet. Okay. Alright, so basically saya rasa kebanyakannya telah ditranslate. Ada lebih kurang 257. Okay, saya akan copy. And then kita boleh paste balik pada kita punya spreadsheet ni. Alright, and then kita boleh save. So yang kita save ni sekarang dalam format Excel. So untuk run Orange data mining ni, kita perlu save sebagai CSV. So kita pergi kepada desktop lah, senang nanti nak tengok. Stress KKM, kita tulis CSV dan anda boleh tekan save. Alright, so CSV file is already being produced here. Okay, so saya tutup benda-benda ni dan kita akan cuba buat esok eh. Kita akan cuba buat this post. It's very, very nice post. Okay, and then kita nak tengok mana output kita tadi. Yes, this one. stresskkm.csv, anda boleh buka dan anda boleh lihat macam mana dia punya conversion daripada komen Melayu kepada komen English. Alright, so sekarang pergi kepada Orange, kemudian tekan pada corpus dan uploadkan corpus ni. Corpus ni basically dia
nak membaca wordy-wordy yang ada di dalam database kita. Kita boleh minta stresskkm.csv ni. And then kita boleh ambil English lah sebagai kita punya text features. Kadang-kadang mungkin dia terlari komen dekat sini. So, kita alihkan komen ke sini sebab kita nak lihat hanya pada English word. Okay. Dan anda boleh pergi kepada next step dengan cara menekan butang pada anda punya mouse. Tarik, lepas. Dia akan minta apa yang anda nak. Okay, katakan anda nak word cloud. Okay, word cloud ni satu aplikasi widget yang sangat bagus lah untuk tunjuk macam ni. Stress. Not stress to the off. Nampak? The off ni semua kita tak nak. Sebab the off ni semua kata-kata penyambung. So, untuk memudahkan kita menjalankan proses ni, kita perlu pakai pre-process tags. Okay? So, cara dia anda klik pre-process tag ni, letak berhampiran dengan korpus. Kemudian nanti ambil data pada korpus ni, suruh data ini di-pre-process dulu. Dah pre-process, barulah kita minta balik semula word cloud ni. So, kita boleh tengok lah. The tu tadi dah tak ada, nampak? Smoke. Nak-nak, water, money, stress, tank. So, kita boleh nampak. Zam, people, Malaysia, stress. This is cigarette, thing, follow, smoke, health. All these things adalah word that already being used according to this particular post in the KKM website just now. Okay. For your information, actually, we can make a stop word. Dalam pre-process ni, kalau anda double click, kita boleh gunakan stop word ni. Stop word ni. Stop word ni adalah satu bentuk penulisan yang kita tak nak word-word yang berkenaan. Saya tunjuk contoh. Ada word-word yang kita tak nak dalam benda tadi tu yang tak sepatutnya ada ataupun tak. Yang kita tak nak tengok lah ada dalam clouds kita ataupun ada dalam koleksi data kita. Contoh yang tak ada tadi. Let's say we don't want something to do with the health. What is that health? Because this is the issue of health. Something like that. We want to know the certain sentiment that health probably is okay. So yang kita tak nak ni contohnya seperti apa? Ni macam ni. X we don't want. Just X we don't want. Okay. All these things is the short form from Malay word. So you can just derive all of these stop word. Nak. Okay, and then you can just save it, put it on the stop, and tell the computer this is stop, and then stop word, save it, and then you can go to the pre-process text, and then pergi pada folder ni, anda boleh ambil yang anda dah spell out tadi ni, sebagai stop word ni, open, okay, kemudian anda boleh tengok semula lah word cloud ni, dia akan jadi lebih beautiful lah. Because why? Because it's already removed the unnecessary word, you see. Okay, I have to make some adjustment. Okay, we reload back. And then, reprocess tag also, kita reload balik semula. Okay, this is a very interesting and powerful software actually. Alright, see? Health, lagi, card, Malaysia, thanks, water, money, stress, job. Lah, follow people, so smoke. So, probably this is a few word that already being emerged based on that particular comment. Because the comment just now is, adakah anda stress or not, right? Apakah tahap stress anda pada hari ini? Of course, banyak yang tertulis perkataan stress. So, kita boleh buang perkataan stress ni pun kalau kita nak. Alright. Tapi saya particularly interested about this two word, which is cigarette, smoke, cigarettes. Macam awal tahun je cerita tentang cigarette. Yeah, of course, because kita sedang berada pada satu alam yang baru. Okay, pre-process text ni kita boleh proceed kepada another one. Kita panggil sebagai sentimen. Okay, gambar orang. Gambar orang senyum, gambar orang tak senyum. Okay, sentimen analysis ni kita akan tengok lah. Sama ada banyak positif ataupun banyak negatif statement ataupun negatif perception ataupun negatif comment that's been given based on that particular comment ataupun that particular post. KKM post something sort of initiate some sense of element, agenda and so on, and then dia nak tengok feedback daripada masyarakat.
So kita tengok sentiment analysis ni, kita boleh double click, kita tengok Liu Hu punya statistic algorithm, dan kita boleh proceed kepada the next one, we call it data table lah. Kita nak tengok berapa banyak nilai-nilai orang yang sentimen ni lah, hari sentimen. Oh, kita ada sampai negatif 100 iaitu sangat-sangat negatif lah. Of course lah, sebenarnya stress ni kita boleh buang kan. So let's say this one kita boleh buang lah, sebab dia tak reflect kepada komen yang kita nak lah. Komen-komen negatif selain perkataan stress. Contoh macam ni lah. Why stress? Why stress pun sebenarnya kita tak nak. So, I'm so sorry about this. So, perhaps we can filter also the stop word here. Stress pun kita tak nak. Because stress is the topic that being discussed. So, dia interfere dengan kita punya analysis nanti. So, kita pergi balik. Kita upload balik semula supaya komputer kita understand yang kita tak nak pun perkataan stress tadi, supaya stress tak masuk dalam ni. Yes. And then stress pun tak masuk dalam about sentiment, dan data table kita hanya lebih fokus kepada sentiment negatif yang lain. Okay. So kita boleh buang. Okay, kita boleh upload balik, reload. Lupa anda reload, anda pergi pada pre-process tags, pastikan anda tekan balik semula stop word tadi bagi dia faham bahawa stress punya word kita tak nak, dan run balik sentiment analysis, tengok balik data table. So kita boleh tengok data table sini, sentiment. So sentiment positif tak banyak yang banyak negatif. Bukan tak banyak, kita tak tahu lagi kan. So untuk lebih lanjut, kita akan save pula data ni. Cara dia, anda alihkan satu line lagi, tekan save. Kita boleh save data kita ni dalam format yang lebih mudah dibaca. So saya akan letak sini final stress. Save. Okay, so untuk memudahkan lagi sekali, kita pergi data table, kita highlight semua. Kita perlu highlight dulu semua, dan kita perlu save. Yeah. So ingat, anda perlu highlight semua dulu baru boleh save. Kalau tak, nanti dia tidak akan save dengan cantik lah. So ini kita punya data. Kita boleh tengok lah sentimen tadi. Okay. So ini sentimen kita. So anda boleh buang dua row yang tak berani. So anda boleh lakukan ujian analisis-analisis lanjutan lain. Sebagai contoh, kita nak tahu berapa banyak mean ke ataupun sum. Sum, jumlah orang yang negatif, jumlah orang yang positif. So kita boleh tengok kat sini. Yang positif berapa ramai orang? Yang kosong ni maknanya yang berkecuali. So kalau kita tengok sini, kita ada 40 daripada 257. 40 daripada 257. Yang ini dipanggil positif. Okay, positive comment based on that post lah. So stress ni saya tak nak ambil, maafkan saya. Kita ambil yang ini, stress kadang-kadang, stress. Kita dah filter pun dia ambil juga. Let's see lah kita ambil. Sebab ini contoh yang tak berapa tepat, tapi still can make sense. Okay, ada 108 Ada 108 comment negatif. So, 108 daripada 257. Ini negatif. So, kalau kita tengok total, 40 sama dengan 40 campur 108, kita dapat 148 sama dengan 257 tolak 148. Kita dapat 109. Yang ini neutral. Okay, so dengan kata lain, berdasarkan post KKM tadi, adakah anda stress or tidak? Jawapan yang paling tepat daripada apa yang orang undi tadi boleh juga ditranslatekan seperti ini, iaitu 40 orang positif, 108 negatif, dan 109 neutral. So kita boleh tengoklah persentasenya. Alright. So cara dia, kita akan letaklah di sini 257. Okay, sama dengan 40 bagi this one. Oh, sorry. Saya cuba nak gunakan sign ni. This one. Okay, kita gunakan this one. Sorry. This one. Yeah. Sign ni akan lockkan dia. Oh my god. Tadi.
Okey, tak apa. Kita akan ambil yang ini. Okey, 15%. So, kita boleh tengoklah. Yang ini 15%. Okey, so kita ada 15% sama dengan this one darab 100. 15%. Okey, so kita ada positif 15%. Positif 15%. Positif 15%. Kita ada 42 negatif dan 42 neutral. So, dengan kata lain, neutral dengan positif ni sort of similar kan. 108 ni negatif. Dan ini adalah neutral. Alright. So, pada yang masih lagi melihat this video, terima kasih. Itulah sebuah sedikit mengenai analisis data bagi pos Kementerian Kesihatan pada 3 Januari pukul 3 petang. 287 komen ni kita dah sintesis, itu bukan 250 something. And update dengan all this sentiment analysis that we can further use for the social analysis yang lain. Okay, with that, thank you very much for your time. Please consider to subscribe this channel and see you again next time. Thank you, bye-bye. Assalamualaikum and see you for the next video. I hope I can analyze this data soon. Sekian, bye-bye.